Reloading. Downed one. Reloading. Yo, what's up? Tolong kau join ke server gue. Oke, bentar deh. Nah, ini kan sudah gue add kan? Di Discord kau? Ya, bentar. Siap. Your package coming in. Whole squad's down. We made the contact with target. Consider them deleted. Contact with target. Round 3. Beginning main countdown. Reloading. Whole squad's down. We made the right choices. EMP protocol initiated. I'm back. Locked on. Getting shot. Boy jumping. Enemy down. Patching myself up. Set the portal. Dah ya? Kata ya? Kosong. Skill menyambar, stong. Skill maling. Wuhu, let's go nak kick. Yah! Ada uang. Wah, ungu. Biarlah. Mantap. Bodo amat. Ejen. Wuhu! Yang kena tembak, Pak. Enggak. Mas, tolong satu. Di arah. Di atas. Aduh. Di mana orangnya? Tolong hilang, Bang. Sini, kau dekat sini, Mang. Woi, sini. Si Bambang. Mati meninggal. Meninggal. Tar, Zen. Aduh. Tar ya. Aduh, aku yang healer malah dari duluan. Bentar. Itu belakangnya datang dulu. Bentar. Ja, mantul jiwa, kayak dulu. Wah, suaranya mantul. Tuh. Acu. Jis. Wow. Aku yang healer ini. Meninggal, Pak. Cuk, enggak ada orang. Kan jauh. Ada enggak sampai semua gini. Really? Hajar, Ki. Kanan, Ki. Aku dari samping. Oke. Okay. Sini, Ki. Wuh. Meninggal aing. Ada yang kena nembak. Mati gak, Jis? Belum. Tapi di dalam, Ki. Dalam, Ki. Wah! Ayo bantulah, tiga, Jis. Aduh. Wah. Wow, mantap, Zen. Gilo, GG kali, Pak. Mantul. Aduh, kan mantap kali, Zen. Wow, mantap nih, Anjo. Aku sudah mati nih. Iya, memang mantap healer kita nih. Healer mantap dari mana, Bang? Kayak cepet, Ki.
Oke, okay, lari Ki. Kabur. Ini naik ini. Age Ki, kamu kok turun di sini? Oh iya. Ya Allah, lah tahu zoring. Zoring. Naik ini loh. Oke, okay, gede-gede loh. Entar dah. Pak kita. Aku di atas ini. Yo, Ki. Ke sini, ke sini, ke sini. Ah, kena sikok mamam tuh. Ayo. Ah, mamam di sini, Ki. Aku maju ini. Yo, yo, sabo, sabo. Woi, mau sudah. Mana boom boom, ada boom boom, ada boom boom. Bentar. Yo. Tahan sini, Ki. Iya. Mungkin dia nak sini. Eh, awas. Apa kau buka di sini, Pak? Ada orang di situ, Pak. Tunggu, Pak. Agak, dan. Bam, terbuzel. Kejar, Ki. Yo. Dia lagi ngecas. Chill. Itu Jen. Dia lagi ngecas, Ki. Oke, oke. Aku tekan kau. Woohoo! Woohoo! Aing meninggal. Aing meninggal. Ayo, Jen, ganti, Jen. Astaga. Bentar, Ki, bentar, Ki. Astaga. Tare, aku ada finisher. Tahan lo. Tahan lo, tahan lo. Tahan Ki. Tahan. Lo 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 lo. And I put it there. Ya, asik dong. Oi, Tido. Mana Ki? Di atas. Tapi dia udah sembunyi. Gitu loh. 48. Wah, oh, mantap. Wah, mantap. Ya? Yuk, gas yuk. Gas yuk. Gas. Jangan mencar. Ayo, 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 ayo. Ayo. Tolong sini, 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 sini. Iya, iya, iya. Dua orang itu assist. Oke, Ki. Cek sih kok. Chill ya. Reloading. Patching myself up. Reload. Taroi. Mana cuk ini? Ina, Ina mati dia. Oke, okay, knock one. Charging shields. Come on, come on. Reloading. Wait, wait, wait. Going to phase. Running here, running here. Oh, oh. Oh no. Opening fire. We're close to the ring. 30 seconds left. Enemy. Shots fired. And they're shooting at me. Down. Getting shot at. Charging my shield. Come on, compadre. Get up. Come on. Come on. Come on.
on my shields. What? Go faster! Got the banner. It's a ring. Jump that out. I'm there. Frag out! And then? Frag out! Okay, okay. His shield broke, his shield broke. Oh no, no! Reloading. He's solo. And the totem. I downed an enemy. No, he's not solo. 1 minute. Ring's pretty close. Eat that light. Give him a shield to recharge. Knock one. Down that one. No. In the car package, check in the car package. Wait. Oh no. Oh, champion, bro.